Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning, good afternoon or good evening to all of you, my students. Alright, so before we start, okay, sebelum kita mula, okay, I'm sorry, I want to apologize if, if the, okay, it's not if, I'm sorry, I apologize because my video is a little bit wobbly. Okay, minta maaf minta maaf. Okay, video saya ni agak nampak macam bergegar. Okay, saya minta maaf. Okay, saya minta maaf. Okay, because even though I am a teacher, for now I don't have much tools. Okay, I don't have much complete tools. Okay, to record this video. So I just use whatever that I have. Okay, minta maaf. Okay, video ni gegar-gegar. Okay, sebab saya tak tools yang saya ada, alatan saya ada ni tak untuk merakam ni tak berapa lengkap lagi. Okay, jadi saya hanya gunakan apa saja yang ada. Right, so I hope you understand. Okay, harap tidak menghalang kamu lah. Okay, tidak menghalang kamu untuk terus belajar. Alright, okay. So you can see here. Okay, when you see this video, you already know that this is from the textbook, right? Right? Okay, this is from the textbook. So for today, alright. Okay, this video, okay, it's about page 37. Alright, page 37. So students, okay, please open your textbook. Okay, please open your textbook. Okay, your Form 5 textbook, page 37. Alright, so for today, okay, it's about grammar, past simple and present perfect simple. Okay, past simple and present perfect simple. So, past simple. Okay, selalunya, usually you call it as past tense lah. Okay, past simple ni past tense lah. Okay, past tense. So, now look at what are the general rule of past simple and versus present perfect simple. So if you can see here, okay, in general, we use past simple to talk about a completed action that happened at a specific time in the past. Okay, jadi secara asasnya, okay, secara amnya, kita guna past simple ni untuk bercakap tentang perkara atau perbuatan, okay, action, perbuatan yang dah complete, dah selesai, dah habis, dah lengkap, okay, yang dah berlaku. Okay, completed kan, okay, yang dah berlaku, yang dia berlakunya pada ada masa-masa yang tertentu. Spesifik ni tertentu. Ada masanya. Contohnya 2011. Nampak? Dia ada dinyatakan masa tu. Masa yang lalu tu bila? 2 hari yang lalu. Okay, 2 days ago. Okay. That's example for past simple. Okay, specific time in the past. Nampak? Masa tertentu pada masa yang lalu. Okay. And then this one, we use the present perfect simple to talk about something that happened at an unspecified time in the past or that happened in the past, but that is still relevant to the present. Okay, kita guna present perfect simple ni untuk bercakap tentang sesuatu yang dah berlaku pada masa yang tak dinyatakan. Okay, unspecified. Okay, tak tahu. Okay, benda tu dah berlaku. Mesti kata lol, tapi kenapa present? Okay, jangan confuse present perfect. Okay, present perfect ni lain. Okay, present perfect. Okay, dah berlaku. Okay, pada masa yang
tak dinyatakan in the past, okay, yang berlaku pada masa yang tak dinyatakan pada masa yang lepas, okay, yang berlaku pada masa yang lepas, tapi masih relevan pada masa sekarang, okay, masih boleh diguna pakai, masih relevan, masih diguna pakai, masih logik, okay, pada masa sekarang. Okay, jadi kata kuncinya, okay, kalau untuk past simple, okay, past simple, okay, completed action that happen at specific time, okay, specific time, okay, specific time in the past, okay, in the past, okay, tengok, okay, dia punya keyword dia specific time, okay, specific time, okay, specific time in the past, okay, okay, completed action, present perfect simple pun completed action juga, okay, ada beza. Ini pun completed, present perfect simple pun completed action, tapi yang ini yang dah berlaku unspecified time, tak tahu bila, pada masa yang lalu. Okay, so nampak ada beza. Specific time, unspecified. Okay, tak tetap, tak tahu bila. Okay, that happened in the past, but that is still relevant. Still relevant to the present. Okay, so ini beza dua ni. Specific time, unspecified. Okay, so for example, okay, untuk past tense atau simple past. Past simple. Okay, I went to Spain to see Barcelona play in 2011. Nampak? When ni, okay, is when ni past simple lah. Okay, when. Okay, in 2011. See, specific time. Specific time. Okay, specific time 2011. Okay. Now, this one is present perfect simple. Okay, present perfect simple. I've been to Spain to see Barcelona play. Okay, yang ini dah berlaku. Okay, perkara ni dah berlaku. Tapi nampak dia tak ada unspecified, dia tak ada time. Tak tahu bila. Dia tak kata pun in 2011 ke. Okay, dia kata dia dah pergi. Saya pernah pergi. Okay, yang ini saya telah pergi. Saya telah pergi ke Spain untuk tengok, okay, untuk menonton Barcelona bermain pada tahun 2011. Nampak ada tahun. Macam ini, kalau ini saya telah pergi. Ini saya telah pergi. Yang ini saya pernah pergi. Okay, saya pernah pergi Spain. Saya pernah pergi Spain untuk tengok Barcelona bermain. Untuk menonton Barcelona bermain. Okay, nampak beza. Specific time in the past, unspecified time in the past. Right? Okay. Okay, nampak ni kata kat sini important point yang kena ingat. Okay, present perfect simple always has a connection with now. Okay, present perfect simple ni selalunya dia akan ada masih ada hubungan dengan yang sekarang. Okay, masih lagi diguna sekarang, masih lagi kita pakai sekarang. Tapi whereas the past simple only tell us about the past. Okay, manakala tetapi yang past simple hanya beritahu kita tentang benda yang lepas saja. Okay, tak ada kaitan dengan yang sekarang. Okay, dia tak cakap pasal sekarang. Okay, dia hanya lepas saja. Okay, kalau ini dia ada dari dulu sampai sekarang. Okay. Dari dulu hingga sekarang. Oh, sorry. Salah tulis. Dari dulu hingga
Okay. Dari dulu hingga sekarang. Okay. Past simple. Waktu dahulu sahaja. Okay. Okay. We also use the present perfect simple to give new information. But when we continue talking about it, we usually use the past simple. Okay, satu lagi penggunaan. Okay, satu lagi yang present perfect simple ini juga digunakan. Okay, juga digunakan. Okay, ni nombor satu. Okay, ni nombor satu. Nombor dua, present perfect simple juga digunakan bila kita, okay, bila nak beri new information, nak beri maklumat baru. Okay, maklumat baru atau perkara baru. Kita nak beritahu tentang maklumat baru. Tapi bila kita terus bercakap atau terus sambung pasal hal tu, okay, tentang benda tu, okay, bila kita terus sambung, selalunya kita akan, lepas tu kita akan banyak guna past simple. Okay, nampak contohnya. Nampak, I've seen Barcelona play. Nampak, yang ini present perfect. Okay, this one is present perfect. Okay, saya letak sebagai PP lah, present perfect. Okay, present perfect. Tapi yang ini dah past simple. Nampak, when did you see them? I saw them in 2011. So nampak, dua ni nampak bila dah masa mula-mula je present perfect. Okay, then lepas tu dia dah jadi bila mereka terus bercakap pasal perkara tu, okay, mereka guna past simple. Okay, PS ni past simple lah. Okay, saya pendekkan. Okay, jadi dia lepas tu dia guna past simple. Alright. Jadi kalau kat sini apa yang jawapan yang dekat sini ni? Okay, complete the sentences with the past simple or the present perfect simple. Okay, jadi past simple ke present perfect simple? Okay. Okay, we use what? Okay, we use blank with time expressions such as ago, in 1999 and the other day. Nampak? Ini the other day. The other day tu maksudnya hari tu. Okay, ada masa dah. Kalau tak tahu, okay, nampak, ada tahun. Nampak, specified time. Jadi specified time ni sepatutnya, alright, specified time ni sepatutnya mana? Past simple or present perfect simple? Okay, so yes, 1990. So the answer is supposedly. Okay, actually, okay, supposedly it's past simple. Okay, student, jangan tulis pendek saya je tulis pendek. Okay, sebab ruang ni macam takut tak cukup. Okay, sebab present perfect simple kalau kau nampak macam panjang kan. Ni macam pendek. Jangan. As for you, this is I just use just to you to teach you. Okay, saya guna pendek ni untuk ajar dan bagi kamu faham je. Tapi for you, please write it full tulis penuh. Okay. And then we use time expressions such as just, already, recently and so forth. Nampak? Semua ni macam, okay, selalunya kita akan guna ni. Kita akan guna ni untuk present perfect simple. Okay, PP. Present perfect. Selalunya saya akan sebut present perfect je. Okay. Tapi nak present perfect simple pun boleh. Okay, so apa? Present perfect simple. PPS. Okay, atau PPS. Right? Okay. So, here. Okay. I hope you understand. Saya harap kamu faham. Okay. Kamu faham apa basic konsep
past simple dengan present perfect simple. Okay, saya harap kamu faham. Okay. So, before you do the exercise, right. Okay. I know some of you masih lagi tak cekap, not very good with the simple rule. Okay, with the simple rule of past simple and present perfect simple. Okay, so past tense or past simple. Ya, ini yang paling basic. Tapi saya ada ajar kelas some classes, okay, saya ada ajar, masih lagi tak dapat beza, masih lagi tak tahu past simple tu ada yang bagi jawapan yang salah. Was going, okay, that one is past continuous, right? Okay, ada yang were walking, okay, wrong. Okay, past simple, okay, dia hanya benda yang lepas, okay, verb yang lepas. Jadi contohnya kalau present, go okay, macam yang kamu selalunya kamu faham, usually verb, okay, verb, and then kalau untuk past tense dia akan kalau untuk past simple verb dia akan ada ed kan. Okay, tapi ada exception. Okay, ada exception, ada certain perkataan, ada sesetengah perkataan tak boleh guna ed. Verb ni apa? Ada yang tak tahu. Saya tanya verb tu apa, dia pun tak tahu. Verb is kata kerja atau perbuatan. Action. Okay. Action atau kata kerja. Okay, kata kerja. So, alright, let's see for example. Okay, kita guna yang ed dulu. Okay, contohnya walk. Perbuatan kan? Okay, walk. Okay, kalau past simple dia akan jadi walked. Okay, apa lagi? Okay, let's see apa lagi. Wait. Dia akan jadi waited. But contoh macam go. Okay, please don't make it into goek. Tu salah wrong. Okay. Ini antara yang dia tak boleh ed tak boleh diguna pakai. Okay, the rule of ed tak boleh diguna pakai. Go dia akan jadi when. Okay, nak tak nak. Okay, by hook by crook. Okay, by hook by crook. Okay, maksudnya nak tak nak. Okay, nak tak nak, kamu kena hafal. Okay, kena hafal, kena ingat. Okay, yang mana yang tak boleh pakai konsep ed ni. Okay, go, when. Okay, how, okay, kalau buy. Okay, bought. Okay, buy, bought. Okay, buy, bought. What else? Okay, ada juga yang tak berubah. Okay, tak berubah walaupun past tense. Okay, contohnya put. Okay, kalau present continuous dia akan jadi putting. Tapi kalau past simple, okay, kalau past simple dia masih kekal put. Sama. Okay, past simple pun tetap put. Okay, cut. Cut also kita kekalkan cut. Alright. Nah, itu untuk cut. Alright, that's for past simple. Yang selalu saya tengok ramai yang selalu yang tak cekap the rule for
present perfect simple. Sorry. Ada satu benda lagi. Okay, yang saya lupa nak ni. Kalau kamu nampak, okay, selalu ada kalau nampak isi tempat kosong, perkataan sudah diberi di dalam bracket. Kadang kamu nampak macam ni kan. Nampak dalam bracket. Katakanlah contoh yang nampak kat sini nampak ada bracket. Okay. Untuk past tense, okay, untuk past simple, kalau nampak dalam kurungan tu be, okay, nampak kurungan B, dia maksudkan, okay, untuk past simple ni untuk past simple, please remember for past simple, okay, dia akan jadi, okay, dia dalam kategori apa? Dia ini saja. Was, were. Antara dua ni, okay, was, were. So, please remember. Okay, this is the end for video for part 1. Okay. Okay, ini baru video part 1. Okay, I will continue with another video for part 2. Okay, saya akan sambung. Okay, saya akan stopkan video ni dan saya akan sambung. Saya akan buat satu lagi video untuk part 2 untuk saya terangkan, okay, for me to explain on present perfect simple. Okay.